kawasan ni kita design khas untuk kalau ada orang datang nak ambil gambar kan. Kan macam Instagramable, betul tak? Assalamualaikum. Hai semua, saya Adif. Dan saya Aja. Okay, so baru-baru ni viral kat Facebook tentang office kami yang cool. Cool dan cantik. Cantik. So basically apa yang orang nampak tu dekat social media is just the surface of the design, office design. Yes, yes. Which is every design office kami ni ada dia punya story and function lah. Yep, betul. So idea office ni adalah datang daripada CEO kami, which is Encik Amar. Amar R. Dan kami sebagai team media kreatif, kita orang kena visualisekan dia punya idea. So diiringi oleh our interior design, which is Deko Guru, terjadilah office kita ini. Okay, office ni dia ada 12 area, which is every area tu dia ada dia punya specialisation lah untuk satu bahagian satu bahagian tu. Yep. Dalam merealisasikan impian CEO kami dan juga staff-staffnya, banyak proses step by step yang kena diambil kira. Yang kena diambil kira sebelum kita buat office ni lah. So there's a few tips yang kita orang go through one by one sebelum benda ni siap semua. Which is tips number one, always dahulukan function before design. Before you guys nak design something, you have to fikir dulu dia punya function. Adakah dengan function ni, design ni boleh apply untuk that certain function. Okay, nombor dua, kena tahu needs staff korang. Sebab mostly banyak masa dalam office sebenarnya staff yang duduk, bukan bosses. So kita kena tahu apa yang diperlukan untuk buatkan diorang lebih produktif, you know, untuk diorang rasa happy berada di tempat kerja. So kita kenalah collect data. So sebelum kau nak design tu, kau bagi suggestion form ni, kau bagi dekat setiap staff. Dia boleh jadi Google form, and then dalam tu tulislah apa benda yang staff nak dalam office baru. Yeah. Ada certain dia nak bilik untuk tidur ataupun tempat untuk baring atau rehat kan. Okay, nombor tiga, bajet kenalah realistik. Kau nak pumpang-pumpang-pumpang kan, kecing kena ada lah kan. Ni selepas bila kau dah jumpa dengan ID kau, kau bentang, barulah kau tahu harga dia sebenarnya. Indah kabar dari rupa. Nampak macam murah tapi sebenarnya mahal. Contohnya satu kaki persegi, kita letak bajet RM100. Jadi office kita size dia 4,000 square feet. So kita darab je lah, jadinya RM400,000 untuk satu office. Kalau nak up sikit office tu, kita letaklah bajet RM200 satu square feet. So kecing lah kalau ada duit banyak, jalan. Step number 4 yang kita orang buat ialah kita orang survey interior design punya company. Yes. Yang kita mampu lah. Yes, kita tengok portfolio dia, tengok cantik ke ataupun dia orang ni dah pernah handle ke projek-projek seperti ni. So dari situ kita dapat tahu. Jangan terburu-buru. Pilih betul-betul yang kena dengan konsep korang. Nombor 5, bila korang dah ada ID team, korang dah hire ID team ni, korang kena sekepala apa yang korang nak. ID team korang perlu tahu, tapi korang kena detail lah. Macam okay, kalau korang nak meja cantik, cantik tu macam mana, design dia macam mana. So kena bagi tahu supaya tak lari dengan konsep yang korang mahukan. Nombor 6, bila contractor dah buat on renovation punya site. Yes. So kita sebagai creative team wajib datang dan tengok progress lah. So daripada situ all the material yang dia guna, kita tengok kalau kita tak puas hati, kita kena bagi tahu, okay, I tak nak yang ni, so guna benda lain. Okay, bila semua dah siap, kita kena assign lah. Make sure kita assign, tak kira lah staff ke team yang bertanggungjawab untuk check semua benda. All the progress, kita buat satu kali inspection last sebelum kita masuk untuk pastikan semua benda berfungsi sebagaimana sepatutnya ia berfungsi. Yes. Okay, bila semua design dah siap, you know your office is 100% ready. So kita kena celebrate. So korang kena buatlah satu hari tu celebrate, masuk special untuk semua. Special orang, untuk staff masuk, dan ada interaction day kepada new office ni. So masa time tu lah korang bagi briefing macam mana nak makan ni, macam mana nak masuk ke sini. So diorang akan rasa welcome. Yes. You know, welcome rumah baru, supaya diorang rasa semangat. You know, all the new spirits with new office. Yes. Supaya akan datang diorang akan bekerja lebih produktif.
Okay, yang paling penting sekali untuk sesuatu team atau company tu berjaya is bukan office yang cool. Yes. Tapi roots dia ialah kita menjaga keperluan staff kita sendiri supaya bila diorang rasa dihargai tu, diorang akan deliver lebih. So, kita orang akan bawa korang office tour, tengok sekeliling office ni. Yes. All the function. Jom.